semua tengok. Dia tengok kita akan tarik boy kena kereta. Wah, wah. Dah rakam dah? Rakam lah ni. Ai, ai, Captain Go. Satu, dua, tiga. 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 Tarik. Helm. Tarik, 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 tarik. Satu, dua, tiga. Kita tarik. Cepatlah. Kita tarik. Dah. Tarik. Satu, dua, tiga. Tarik, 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 tarik. Yang cemburu pula. Kita tarik.
tarik dari belakang boleh. Pusing balik ikat belakang. Sekarang dia masuk sini, lubang sini. Sekejap eh. Jauh kaki eh. Okey lah.
Ada semut tunggu ya. Oi. Okey, dah siap. Okey. Okey, dah siap.